Hai, so hari ni sis nak buat review yang ayak yang baru tu, tapi taklah baru sangat. Banyak-banyak minggu dah lah. Tapi sebab tak, bukan tak mai Starbucks, mai juga. Tapi tak beli kan. So hari ni sis baru nak beli ayak tu, yang bernama, apa nama ayak tu? Ais hazelnut mocha cheesecake. So kita akan try lah. So ni sis ada dekat Starbucks Palais. Tengok kat atas ni ada parutan cheese ke. Lepas tu whipped cream, ada coklat. Kat bawah tu macam, so ada sesuatu kat bawah ni kot yang dia punya cheesecake tu. So kita akan try lah. Sedap ke tak nak. Okay. Ada cheesecake ni hazelnut.